kita ni sama semua. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, ada benda yang sama dan ada benda yang tak sama di antara kita. Maha bijak. Yang pertama samanya apa kita? Semuanya daripada Adam. Adam daripada tanah dan kita daripada Nabi Adam alaihissalam. Sama mereka. Tak ada orang sini tuan-tuan yang lahir daripada buruk. Walaupun ada yang percaya manusia ni dari buruk. Tak tahulah kalau tuan-tuan percaya. Kalau tuan-tuan mengaku keturunan kita buruk pula pada tuan-tuan. Tapi semua kita daripada Nabi Adam alaihissalam. Daripada Hawa. Sama belakang. Persamaan kita apa dia? Kita mempunyai perkara yang boleh diganti, boleh ditukar, boleh diambil sesama kita. Kadang-kadang kita mempunyai perangai yang berbeza. Tetapi buah pinggang kita sama. Okey, buah pinggang kita sama belaka. Rosak buah pinggang orang ni boleh pakai. Darah kawan ni tak ada, darah orang ni boleh derma pada dia. Hebat ciptaan Tuhan. Derma darah boleh, derma mata pun boleh. Derma jantung pun boleh. Padahal dua yang berbeza. Tetapi Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Ada orang yang derma tulang. Bila habis tulang dia rosak, maka dia tunggu penderma tulang untuk mendermakan tulang pada dia. Ada tuan-tuan, bila mati hamba Allah tu, doktor ambil tulang dia, masukkan pada orang yang memerlukan tulang. Bayangkan kalau manusia tak sama daripada sudut penciptaan. Sakit buah pinggang, pergi tak ada harapan. Sakit jantung, pergi tak ada harapan. Tapi hari ni kalau sakit jantung, tunggu penderma organ. Cuma ada orang cakap sekarang ni mereka buat kajian, boleh tak jantung beruk tu ditukar pada jantung manusia yang sakit. Kalau boleh tukar jantung beruk tuan-tuan, menung pula beruk. Menung, habis ayuk. Tak habis kita lepas ni. Tak boleh masuk tuan-tuan, woy. Manusia untuk manusia. Tetapi ada benda yang sama. Yang sama kadang-kadang kulit, yang sama kadang-kadang bahasa, yang sama kadang-kadang ialah kaya miskin. Tetapi ada yang tidak sama. DNA kita, gigi kita, rambut kita, dia tidak sama pula. Cap jari pun tak sama juga. Masya Allah, subhanallah. Rambut ni pun tuan-tuan tak sama. Rambut ni boleh bagi tahu siapa di kalangan kita yang isap dadah, siapa yang tak isap dadah, rambut kita. Sebab tu abang-abang yang mana isap dadah ni, botak je lah rambut tuan-tuan. Zem salah. Ada apa lagi? Tak dengar kat luar. Oh, tak dengar pula. Jadi nak pakai satu ke pakai dua? Ke belakang ustaz, minta maaf tak boleh? Ha, belakang ustaz. Belakang ustaz. Haa. Dah lah masa singkat. Masa inilah mic lah apa. Saya pula paling pantang pakai mic macam ni tuan-tuan. Memang saya takkan pakai. Memang saya takkan pakai ustaz. Okay? Saya pegang je lah tuan-tuan. Baik. Jadi ada benda yang sama, ada benda yang tak sama. Hakikatnya tuan-tuan, manusia ni pokok pangkalnya adalah sama belakang. Tetapi di dalam sama yang manusia, sama hanya manusia, baik, buruk dan sebagainya. Yang mana satu yang dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ni penilaian yang kita kena ingat.